Reka bentuk bangunan Muzium Negara adalah bercirikan elemen estetik dan ukiran bangunan Istana Melayu tradisional. Reka bentuk yang tersegam indah ini dipilih sendiri oleh Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Bapa Kemerdekaan dan Perdana Menteri Malaysia yang pertama. Seni bina bangunan Muzium Negara disokong oleh 26 batang tiang konkrit yang telah diubah suai bagi mengekalkan ciri-ciri Istana Melayu tradisional. Konsep 26 batang tiang ini berdasarkan kepada gabungan 13 yang terdapat pada bahagian timur dan 13 lagi pada bahagian barat bangunan, yakni melambangkan Malaysia dibentuk daripada 13 buah negeri. Mural yang terdapat pada dinding di bahagian barat bangunan merakamkan aktiviti ekonomi tradisional, adat istiadat dan budaya yang diwarisi oleh masyarakat Malaysia. Dinding di bahagian timur bangunan yang menghadap Jalan Travers pula merakamkan peristiwa dan sejarah Melayu secara kronologi, yakni bermula dari zaman Kesultanan Melayu Melaka, zaman penjajahan sehingga Malaysia mencapai kemerdekaan pada tahun 1957.